KPM. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Beranda yang mungkin baru saja menonton Didik TV KPM. Ha, ya, mungkin yang dah tak sabar macam saya sebutkan tadi kita nak belajar ataupun nak ulang kaji sama-sama subjek kita dengan rendah matematik. topik kita sukatan kecenderungan Memusat. Tapi sebelum tu, aa, apa benda yang paling penting kita nak kena ingatkan? Saya nak ingatkan diri saya dan anda semua, alah kita nak kena sentiasa mematuhi SOP yang telah pun ditetapkan. Macam apa yang saya buat sekarang ni? Diwajibkan memakai pelitup muka bila mana kita berada di tempat awam. Kemudian kalau ada orang dua, ada yang ketiga, ada yang keempat. Perlu jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter dan the last one kita kena kerap ataupun lazimi sanitasi tangan kita untuk kita nak membasmi kuman ataupun nak memutuskan rantaian wabak COVID-19. Baik, tak kenal maka tak cinta. Kita nak kenal dan kita nak bercinta. Cik, siapakah guru yang akan bersama-sama dengan kita pada pagi ini? Jom kita saksikan profil guru ini. itu dia kita ada cikgu. Kita mengalu-alukan kedatangan cikgu Ishak bin Bahrom eh atau Abdul Rahim guru subjek matematik SMK Kelebang Besar Melaka. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi. Masya-Allah. Sihat cikgu? Alhamdulillah. Assalamualaikum. Macam Sihat. Alhamdulillah sihat cikgu. Ah, okay. Saya dah tak sabar nak belajar matematik. Oh, okay. ah, okey. Dengan cikgu. <laughs> Baik, tapi cikgu sebelum tu kita nak maklumkan kepada anda yang mana tema sambutan Hari Guru 2021 pada tahun ini adalah berguru demi ilmu bina generasi baru. Ha, itu dia kalau kita sebut pasal guru ni daripada kecil sampailah ke besar kan kita bersama-sama dengan guru yang melentur kita kan yang mendidik kita untuk kita menjadi manusia yang luar biasa sampai ke hari ini insyaallah. Baik, cikgu, sebelum kita mulakan kelas kita, kita mulakan sesi kita, suka kita nak remind diri kita dan juga mereka yang menonton yang pada kita perlu mematuhi SOP macam apa yang kita lakukan sekarang ni, uh, saya dan cikgu kita dah lakukan penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter dan cikgu bila kita dah jaga penjarakan fizikal kita dah boleh buka face mask cikgu boleh buka eh dia ha, okay. boleh buka face mask so kalau macam ada macam cikgu ada case uh, ataupun tempat ha. untuk simpan face mask boleh simpan face mask ataupun kalau tak ada boleh masukkan saja dalam ini. saku masing-masing itu dia handsome cikgu kan okay. boleh nampak tengok dapat tengok wajah cikgu ni baik cikgu kemudian kita nak sanitasi tangan kita cikgu ha, okay. seperti mana saranan uh, Kementerian Kesihatan Malaysia selingan cikgu Okey, kemudian saya pula. Ini rangka kita nak memutuskan rantaian ataupun penularan wabak COVID-19. Baik, cikgu. Kita takkan berdua sahaja, cikgu. Kita akan ada adik-adik ataupun rakan-rakan yeah. yang akan bersama-sama dengan kita secara maya. Kita ada adik-adik daripada SMK Klebang Besar Melaka. Ah, ha, Apa khabar oh, semua? Boleh unmute sikit. Mike, kita nak dengar suara sikit. Apa khabar? Hai. Hai. Assalamualaikum, sihat Hai. semua? Baik. Assalamualaikum. Baik, boleh tak kita nak berkenalan Baik. dengan anda semua? Siapa yang nak mulakan dulu untuk perkenalkan diri? Oh, dia siap betulkan budong <laughs> lagi tu. Okey, kita mulakan dengan yang tudung koko tu lah. Ha, kan? Sebab dia satu-satunya tudung koko dekat situ. Kita mulakan dengan situ. Silakan. Hai, nama saya Kisina Ajar Binti Muhammad. Dari Sekolah Mendengar Kebangsaan Cairan Besar Melaka. Itu Selamat dia. Perkenalan. Selamat perkenalan. Terima kasih banyak. Okey, seterusnya. Siapa nak perkenalkan diri? Silakan. Hai. Saya dah selamat sejahtera. Nama saya Nur Wafiyah Syamimi binti Nur Hafizan. Mm -hmm. Okey, baik. Terima kasih banyak-banyak. Kita teruskan dengan oh. adik kita yang seterusnya. Silakan. Okey, mungkin, <coughs> mungkin uh, yang lelaki lah. Tak dengar so, ni suara lelaki, so, lelaki ni. Okey, silakan. <laughs> Assalamualaikum sejahtera nama saya Muhammad Danial Haikal pelajar daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Kelebang Besar, Melaka. Itu dia Danial Haikal. Baik, terima kasih banyak Danial. Teruskan. Yang seterusnya Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Adam Izzuddin bin Muhammadin. daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Kelebang, Melaka. Selamat eh, perkenalan. Selamat berkenalan. Terima kasih banyak Adam Izzuddin dan seterusnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam. Nama saya salam. Siti Nur Nawira binti Roslan dari SMK Kelibang Besar Melaka. Terima kasih. Sama-sama itu dia. Semua dah berkenalan eh? Semua dah perkenalkan nama eh? Ada seorang lagi Ada seorang lagi. Ah ha. ha, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Azfatisha binti Azmat dari SMK Kelibang Besar Melaka. Itu dia. Baik, semua dah ready ke nak belajar sama-sama subjek matematik? Oh semua dah, semua dah. Tambas up macam tu lagi. Ah ha, itu tahniah. alhamdulillah baik. Uh, cikgu, uh, yeah. mungkin kita nak tahu juga mm -hmm. subjek matematik kita tapi uh, topiknya sukatan kecenderungan memusat. Mungkin cikgu yeah. boleh uh, sebagai pengenalanlah kan. Apa apakah uh, apa sukatan kecenderungan memusat ni? Uh, untuk uh, penonton-penonton kita, silakan cikgu. Okey, baiklah terima kasih Azhar Yep, sama. Ah uh, untuk pengetahuan semua, mm -hmm. uh, sebenarnya topik kecenderungan memusat ini dia adalah salah satu daripada komponen di dalam bidang statistik, Okey, Di mana bidang statistik ini merupakan uh, salah satu cabang dalam ilmu matematik, Okey. So kegunaan bidang statistik ini adalah untuk uh, membolehkan kita yeah. mengeluarkan uh, satu uh, kesimpulan yeah. mengenai suatu set data uh -huh. uh, supaya kita boleh membuat keputusan tentang data tersebut. I see. Ah, so jadinya kalau kita tengok sekarang. Banyak orang uh, menggunakan statistik ni uh, untuk sebelum dia nak keluarkan keputusan dia akan buat statistik dulu. Mm -hmm. uh, dan dia akan kaji yes. apa dia punya kelebihan, kekurangan, mm -hmm. semua itu melalui statistik. Ah susukatan so, ha. kecenderungan memusat ni adalah kita boleh katakan secara ringkasnya adalah statistik. Ya ha, kan betul. selalu kita duk baca dekat berita-berita Statistik kes itu, statistik ya, ya. kes ini Aha. Betul cikgu betul, kan? Betul-betul Itu dia ha. Dan saya pun tak sabar sebenarnya Nak belajar sama-sama berkenaan dengan uh, statistik ni Ataupun uh, kita, kita sebut berkenaan dengan sukatan uh, Kecenderungan memusat ya, betul. So mungkin ada orang beranggapan Topik ni sebenarnya macam Oh susahnya statistik nak kira benda tu kan fakta kan Uh, apa pandangan cikgu ni terhadap orang uh, Ataupun mungkin ada yang cakap macam tu Macam saya lah kan, hmm. Suka cakap, suka dengan negatif je kan so, Apa pandang <laughs> komen cikgu? Okay, dia sebenarnya uh, statistik ni Dia bukanlah satu apa, bidang yang susah uh -huh. okay? Cuma kalau kita kata dia banyak, uh, banyak kerja lah sikit eh, yeah. untuk kita kumpul data and then kita nak analisa data. Yeah. Tetapi sebenarnya selepas di akhir kita membuat satu analisa tu, kita akan dapat uh, suatu keputusan yang lebih jitu. Yeah. Supaya kita lebih yakin untuk kita buat uh, keputusan mengenai sesuatu perkara lah. Yeah, uh, so jadi je jangan ya. risau, benda ni dia tak mm -hmm. susah. Uh, cuma dia perlu sedikit kefahaman sahaja. Ya, ha. itu dia. Saya pun nak belajar juga berkenaan dengan sukatan uh, kecenderungan memusat ataupun statistik ni macam mana kiraannya, macam mana bentuknya. Tapi kita nak berhenti rehat seketika cikgu. Okay. Kita bagi peluang kepada uh, mungkin yang penonton-penonton di rumah tu nak ready kertas dan juga pen tu nak sama-sama belajar ataupun ulang kaji bersama-sama pada pagi ini. Jadi jangan ke mana-mana, kembali selepas ini. TV KPM Didik TV KPM Kembali dalam trust di Didik TV KPM. Suka saya nak ingatkan diri saya dan anda semua, di mana sahaja kita berada, ke mana sahaja kita pergi, tiga perkara penting sentiasa ingat dan semak dalam hati. Apa dia? Penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter, pemakaian pelitup muka di tempat awam diwajibkan dan juga kerapkan sanitasi tangan kita untuk memutuskan rantaian wabak Covid-19. Baik, kita nak teruskan bersama dengan Cikgu Ishak bin Baharum. Yeah. berkenaan topik kita subjek matematik. Sebelum tu ada ada kita semua dah ready ke? Kalau dah ready bagi thumbs up sikit. Wah, wow, semua dah ready. Baik Cikgu, silakan okay. Cikgu kita nak terus sesi pengajian kita untuk uh, sukatan Uh, apa nama ni kita panggil sukatan kecenderungan memusat. Yes, sukatan kecenderungan memusat ataupun okay. statistik lah. Ha, uh, kan? untuk subjek matematik. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Azhar. Baiklah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, selamat pagi diucapkan kepada semua anak-anak yang di luar sana serta anak-anak yang berada di dalam Google Meet. Baiklah, hari ini kita akan melihat uh, tajuk statistik yeah. sukatan kecenderungan memusat, mode, mean dan median. Okay. So jadinya untuk hari ini objektif kita senang je. Okey, objektif kita adalah untuk menentukan nilai mode, min dan median bagi suatu set data tidak terkumpul. Okey, sebelum kita nak pergi tengok um, pergi jauh lagi lah. Sebelum kita nak pergi jauh lagi, kita tengok dulu. Tahukah anda? Tahukah kita semua? Sebenarnya kita memang menggunakan konsep uh, mode, min, median ni hampir setiap hari. Cuma kadang-kadang kita yang kita yang tak sedarlah. Okey. So, kita mungkin tak menggunakan secara direct istilah mod min dan median ya. tetapi kita lebih banyak menggunakan istilah apa kita panggil sebagai purata. purata. Ha, pernah dengar perkataan purata? Saya pasti semua orang pernah Betul pernah ya. kata menggunakan perkataan purata ni. Ya. Okey. So jadinya sebagai contoh purata ni sering kali digunakan dalam konteks pelajar di sekolah. Ha, biasa pernah nampak benda ni. Ha, ini adalah keputusan eh uh, peperiksaan kan kuasa peperiksaan so biasanya orang dok asyik tengok yang atas ni mm -mm. Uh, yang ABC okey tapi sebenarnya kat bawah tu kalau kita tengok ada yang kita panggil sebagai grade purata pelajar uh, grade purata subjeklah lah. yeah. okey uh, so ini salah satu contoh lah penggunaan uh, purata okey so jadinya hari ni kita terus masuk kepada apa yang kita panggil sebagai Kecenderungan, sukatan kecenderungan memusat. Baiklah dalam sukatan kecenderungan memusat ini kita mempunyai tiga sukatan ataupun tiga kaedah pengukuran, ...iaitu mode, mean dan median. Okey, so jadi kita tengok dalam konteks matematik istilah mode, mean dan median digunakan bagi menggambarkan purata, iaitu gambaran keseluruhan. Okey, gambaran keseluruhan bagi uh, suatu, suatu data dan ini dikenali sebagai sukatan kecenderungan memusat. Okey apakah yang dimasukkan dengan mode min dan median. Ah daripada tadi kita asyik sebut mode min yeah. median, mode min median kan. Mm -hmm. So jadi apa benda mode min median ni? Okey, mari kita siasat bersama-sama. Mari kita tengok. First off, first kali kita tengok apa itu mode. Okey, apa itu mode? Alright. So mari kita lihat nilai mode di dalam satu set data. Okey, katalah saya ada satu set data seperti kat depan ni. Yeah. Okey, let's say kita andaikan ini adalah um, data mengenai wang saku yang dibawa oleh pelajar-pelajar. Okey, so jadinya apa dia yang dikatakan sebagai mode? Okey, apa yang dikatakan sebagai mode? Mode adalah nilai yang paling banyak berulang dalam suatu set data. Okey, saya ulang lagi sekali, apa dia? Nilai nilai yang paling banyak berulang di dalam suatu set data. Uh, sorry. Okey. Ya. Alright. So jadinya kalau kita tengok uh, kalau kita tengok dekat depan ni nilai yang paling banyak berulang ni kita okey, sekali pandang, secara sekali pandang. Okey. Kita boleh perhatikan nilai apa yang paling banyak berulang? Nilai empat, cikgu. Nilai empat. Uh ha -huh. Okay. Pasti? Pasti, Pelajar-pelajar macam mana? Apa agak-agak nampak je apa nilai yang paling banyak berulang? Sebab, sebab di soalan bocor, cikgu. Soalan bocor lah. <laughs> <laughs> dia bocor tadi. Alamak. Sebab dia nampak. Sebab dia nampak tadi. Okey, okey. So, kalau kita tengok kat sini, nilai yang paling banyak berulang, betul lah. Nilai empat. Nilai empat. Okey. Kenapa kita kata empat? Sebab kalau kita tengok kat sini, kita ada satu, dua, tiga, tiga, empat, lima. lima. Ah. Okay? So ada lima nilai empat itu, dia muncul sebanyak lima kali. Ah, so dia paling banyak berulang, maka kita katakan itu adalah mod. Okay, tapi jangan silap juga. Kadang-kadang ah. ada juga pelajar, dia tersilap. Dia kata, dia kira tadi ada berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima. Yep. Jadi dia kata mod tu lima. Oh, okay. oh ada bukan, kemungkinan Bukan juga, kira angka tu ada berapa je gitu eh ha, dia, dia ambil yang dia money... ambil yang dikira lima Asli. tu kan mm -mm. so itu merupakan satu kesilapan lah yeah. ha, Okay so dekat sini saya saya nak nak tekankan bahawa mod ini apabila kita nak uh, kita nak declare ataupun kita nak menyatakan mod yeah. kita mesti merujuk kepada nilai yang berada di dalam jadual tersebut ya yeah. Ah, ha, bukan yang lima tadi. Mm -mm. Yang lima tu adalah kita panggil dia punya kekerapan. Kekerapan. Okay? kekerapan. Alright. Jadi, kaedah mod ni cikgu, kita akan, kalau ada je soalan pasal mod, kita akan ambil uh, nilai yang paling banyak berulang. Yes, ha. nilai yang paling banyak Itu dia. berulang. Mm -hmm. Okey, so jadi nilai dia adalah empat. Yep. Bukan lima. Mm -hmm. Ingat, eh? lima itu yang menyebabkan mod itu, di, uh, empat itu dipilih sebagai mod yeah. sebagai demi kekerapan lah. Yeah. Mm -mm. Okay, so seterusnya kita tengok uh, bagaimana pula dengan yang dikatakan sebagai min. Mm -hmm. Okay, apa yang dikatakan sebagai min? Alright. Lagi sekali, uh, yang tadi tak ada gambar duit. Yeah. Uh, sekarang <laughs> ni kita bagi ada gambar duit. Okay. Uh, so sekarang kita ada uh, bilangan wang saku dalam ringgit yang dibawa ke sekolah oleh 13 orang pelajar. Yeah. Okey, 13 orang pelajar. So jadinya jadual yang samalah. Okey, cumanya sekarang ni kita nak tengok bagaimana kita nak menentukan mean bagi set data ini. Ya. Yeah. Alright. So first sekali kita tengok apa itu mean. Mean adalah jumlah nilai dalam suatu set data dibahagikan dengan bilangan data. Okey, saya stresskan lagi sekali. Yeah. Okey jumlah nilai data dibahagikan dengan bilangan Bilang data. data ah so dekat sini mana satu yang dikatakan sebagai jumlah nilai mana satu yang dikatakan sebagai bilangan data okey mungkin anak-anak uh, murid saya yang dekat uh, yang dalam google meet mungkin boleh tolong siapakah yang nak jawab ah siapa yang nak jawab ni nilai bilangan data ialah nombor manakala bi bilangan data ialah nama. Ah okey. So apa Syamimi kata tadi? Mm -mm. Ah jumlah nilai ini merujuk kepada nombor. Nombor bilangan data pula merujuk kepada nama, nama orang. Kenapa dia sebut nama orang? Sebab ha. nama orang ni yang merujuk kepada bilangan berapa banyak data yang terlibat. I see. Ah so adakah jawapan tadi tepat cikgu? Ah betul lah tu jawapan ah, betul tu. Betul. <laughs> Tahniah Syabimi. Okey, okay. betul lah jawapan tu. Yeah. Okey. So jadinya kita nak kira, macam mana kita nak kira mm -hmm. nilai min. So kita ambil jumlah wang saku. Yeah. Kita bahagikan dengan bilangan, bilangan murid. murid. So untuk jumlah wang saku kita kena tambahlah. daripada 3 tambah 4 tambah 4 sampailah hujung tambah 10. Ya. Yeah. Okey. So dan kita bahagikan dengan bilangan murid. So bilangan murid adalah 13. So kita ambil 74 bahagikan dengan 13 maka kita akan dapat nilai min adalah 5.69. Okey. Apa yang dimasukkan dengan 5.69 ni? Okey. Ini yang kita kata secara puratanya. Ya. Yeah. Tadi kan nilai wang yang dibawa tu berbeza-beza mm -hmm. daripada sikit RM3 sampailah ke RM10. Ya. Yeah. Eh, tapi macam mana kita nak wakilkan? Kita nak kata pelajar 13 orang ni nilai lain-lain. Mm -hmm. Tapi kita nak kata macam mana nak bagi satu nilai yang boleh mewakili semua? Ah, so ini yang pentingnya Min So kita kata min ini Baik kerana dia melibatkan semua data yeah. Dan nilai yang kita dapat ni Kita boleh bagi dia sebagai Kita kata apa Satu wakil lah mm -hmm. yang, yang boleh mewakili semua, semua Bilangan sendiri. data tadi Itu dia okay? So secara purata mm -hmm. ini kita kata ni Secara purata Pelajar 13 orang ni Membawa RM5.69 Okey So apa yang kita boleh kata Pada kedudukan min ini Okay so kalau kita azhar azhar yeah. tengok kedudukan min ni dia ada dia berada dekat mana mm, min ni dia berada di tengah-tengah cikgu tengah-tengah ha -tengah? uh -huh. ah. anak-anak yang dalam google meet nampak tak min ada dekat mana so min akan berada di kawasan pertengahan data uh, okay. Ah, okey okey dia berada di pertengahan data so jadinya hmm. kita kata mengapakah min dianggapkan sebagai kecenderungan pusat sebab min itu sendiri memang berada telah berada di pusat data tersebut. I see. Ah, okey. So min ini apa? Min ini dia memang berada di pusat data. Mm -hmm. Alright. So kalau kita tengok ini kerana kebanyakan data bila kita dah dapat nilai min, kita boleh tengok kebanyakan data yang lain dia akan berpusat atau bertumpu atau berada berdekatan dengan nilai min. Mean. Mean. so yang lain semua dia duduk dekat-dekat dengan yeah. min lah. Eh, so that's why min tu tengah-tengah, yang lain semua duduk dekat-dekat. Dekat-dekat. Okey. So just true kita boleh kata nilai min tadi kita boleh anggapkan uh, kita boleh anggapkan dia sebagai satu nilai yang boleh mewakili keseluruhan data tersebut. Ya. Yeah. So maksudnya kalau menggunakan kaedah min ni cikgu, mm -hmm. dia akan memang akan berada di pertengahan lah Dia tak yes. akan sesekali berada di lebih kanan ke ataupun tak ada, tak lebih ada. kiri. Ah sebab apa tadi Aa. bila kita tambah mm -hmm. dan kita dah bahagi dengan semua bilangan yang terlibat, yep. maka kita akan dapat satu nilai, maka nilai itulah Memang akan berada di tengah-tengah. Ah. Akan berada di tengah-tengah. Ah. Baik, cikgu. Sebelum kita nak uh, masuk kepada uh, sesi ataupun apa yang cikgu nak sampaikan yang seterusnya, okay. cikgu, kita nak bagi ruang dan peluang kepada rakan-rakan uh, kita di Google Meet dan juga anda yang sedang menonton untuk mungkin ambil take five kejap, ambil hafal sekejap, hadam kejap, kejap lagi kita sambung balik. Terus, setia bersama kami. Jangan ke mana-mana, kembali selepas ini. KPM. Okay. TV KPM DD TV KPM Kembali dalam teras di Didik TV KPM. Tadi kita dah belajar berkenaan dengan sukatan kecenderungan memusat ataupun statistik cikgu. Eh. Kita ada mod. Tadi mod adalah nilai yang paling banyak berulang. Manakala min adalah jumlah nilai di dalam set data terkumpul dibahagi dengan bilangan data. Betul. Uh, so itu kita tengah dekat min. Eh. Uh, so mungkin kita nak sambung pengajian kita cikgu. Pembelajaran kita silakan cikgu. Okey terima kasih Azhar. Baiklah. Okey, uh, tadi kita dah tengok pasal mean. Ah mm -hmm. uh, so jadinya uh, kita boleh buat satu conclusion. Uh, okey secara amnya kita kata kebaikan data tadi semua dia bertumpu pada uh, ataupun berdekatan dengan nilai mean dan sebenarnya kalau kita katakan tadi mean itu sendiri dia berada anggaran kedudukan itu berada di tengah-tengah nilai data. Nilai data. Okey? Hmm. -mm. Alright. So seterusnya uh, kita tengok seterusnya median. Ah so sekarang ni kita tengok apa yang dikatakan sebagai median median. Baiklah. Okey, median ni dia uh, kita boleh tentukan nilai median ni dengan cara okey. Kalau tadi min kita tambah kita tambahkan semua nombor-nombor yep. ni kan. Mm -hmm. Okey, tapi median ni dia mudah sikit. Ah, uh, mudah sikit macam mana? Kita nak tentukan mana data yang duduk di tengah-tengah. Okey, so jadi katalah kita susunkan semua nilai ini, kita susunkan dia secara menaik atau menurun, sama saja, ya. tak kisah. Okey. Uh, sekarang ini macam mana kita nak, uh, macam mana kita nak menentukan median? So nilai yang berada di tengah-tengah, sekiranya data tu disusun secara menaik atau menurun, nilai yang tengah-tengah tu itu yang kita panggil sebagai median. median. Maksudnya tak berubah tu, betul tak? Eh? Dia, dia dia, maintain kat tengah. Dia maintain kat tengah. Ha -ha. Okey. Kalau tadi mean pun kita kata tengah-tengah kan. Yep. So median pun tengah-tengah juga. Betul. Okey. Uh -huh. So jadinya kalau kita tengok uh, macam mean tadi dia tengah-tengah sebab dia uh, dia berada di tengah, tengah apa yang kita panggil sebagai nilai data tadi. Yep. Yang kita campurkan semua kita uh -huh. bahagikan itu nilai tengah tengah bagi nilai data. Tapi median ni pula dia adalah berada di tengah-tengah bagi bilangan data. Oh, okay. Ah nampak tak beza ya, dekat situ? Pak. Bilangan data yang tadi jumlah dia nilai agak, data. agak tricky kat situ kalau ah, tak fokus betul-betul So, betul -betul so kan? itu yang saya katakan tadi, kita kena fahamlah eh. Mm -hmm. Okey. So jadinya sekarang ni dia kedudukan data yang di tengah-tengah. Alright, yang ini uh, saya kongsikan sedikitlah eh. Macam mana kita nak tentukan um, nilai median tu macam ni dah nampaklah teruskan tengah-tengah uh, median kan okey tapi uh, ada kaedah yang simple je kaedah ni uh, yang biasa kita gunakan okey iaitu kaedah apa dengan kita cancel out hujung dengan hujung okey so kita cancel out eh okey okay. kita cancel out Ujung. hujung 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 okey kita cancel out selagi mana ada pasangan kita cancelkan pasangan tu Okay, sampai kita dapat Ah ha, satu nilai kat tengah-tengah okay. itu adalah median median so okay. selagi dia ada pasangan kiri kanan selagi tu belum median lagilah cikgu selagi tu belum median okay. ha, so, sampai kita potong mm -hmm. sampai dapat tengah-tengah itu adalah yep median mm -hmm. okey baiklah seterusnya kalau kita letakkan median tengah-tengah okey kalau kita petakan ha, macam ni ha, tadilah macam saya bagi tadi mm -hmm. nilai min tadi tengah tapi untuk jumlah nilai data. data. Nilai median ni pula tengah bagi kedudukan bilangan bilangan data. Ha okey. Mm -hmm. Tapi kat sini kita boleh katakan kalau kita tengok sebenarnya nilai median dan nilai min sebenarnya dia tak lari jauh. Lebih kuranglah. Ah dia lebih kuranglah mm -hmm. dia tak lari jauh. Okey? Ya. Yeah. Okey. Macam mana pula kalau ke sini? Okey. Kita kita campakkan masuk sekali eh mm -hmm. kita masukkan sekali muat ketiga-tiga dalam tu ketiga-tiga eh? dekat dalam ni mm. okey uh, a rasa-rasa apa yang kita boleh katakan alright anak anak Google Meet ah senyap je dari tadi ni <tuk> okey cuba kita tengok gambar ni okey apa yang kita boleh katakan tentang gambar rajah ni uh, okay, siapa ah, yang okey city a uh, ketiga-tiga tu tertumpu pada satu bahagian satu bahagian di bahagian mana itu Siti? Uh, di bahagian tengah Ah, di bahagian tengah data itu dia ah -ah. Mm -mm. okay. so maksudnya kat sini kita tengok nilai mod pun walaupun dia apa nama kita kata dia kekerapan paling tinggi tadi mm -mm. tapi sebenarnya bila kita masukkan kat sini kita letakkan nilai ketiga-tiga ni, sebenarnya dia tak lari jauh semua tak lari jauh semua mod dia tak lari jauh mod dia dengan min ya mm -mm. that's why saya kata kebanyakan data ini dia adalah berdekatan dengan nilai Nilai mean. nilai mean ah okey dia so apa yang kita boleh katakan tentang uh, apa nama mean median dan mode. okey so secara yeah. umumnya mm -hmm. kita boleh kata yang pertama sekali nilai mean median dan mode ini dia akan berada di pertengahan data ya yeah. okey pertengahan data dan sebenarnya dia tak lari jauh tiga-tiga nilai ini, okey dan nilai median dan mod sentiasa akan menghampiri kepada nilai min. Yeah. So that's why nilai min tadi kan saya kata betul ke tengah. Yeah. So kata tengah, tengah ni kita kata apa? Pusat betul. Yeah. Ah that's why kita kata ini nama dia kecenderungan memusat. memusat. Ah nampak tak kat situ. Okey? Mm -hmm. Ah so di situ di mana nilai mod dan median ni akan sentiasa menuju ataupun berada berdekatan dengan Pusatnya? Pusatnya. Apa pusatnya? Dia. Min lah. Min lah. Tapi kalau kata mode dengan median itu jauh, maksudnya salahlah tu. Dia takkan duduk jauh? Haa, tak okay. lah. Just case kalau kata dalam, mungkinlah ada soalan-soalan uh, pelajar-pelajar buat, dia, dia jadi mode, kiraan mode dengan median itu tiba-tiba duduk jauh. Haa, Haa, duduk tu. dekat satu. Maksudnya tak tepatlah tu. Itu tak tepatlah. Sebab Haa. dia tidak kecenderungan memusat tadi. Jacob. Ya. Itu dia, dia mesti dia akan menuju, mendekati min. Min itu tadi. Baik. Okey. So jadinya kita boleh tengok mm -hmm. uh, beberapa contoh lah, eh. okay. So sebelum kita nak masuk tengok contoh, kita ingat kembali, yeah. uh, kita imbas kembali, okay? Yang pertama tadi mode apa dia nilai yang paling banyak ataupun paling kerap Berpulang. berulang, okay? Dalam satu set data. Mean ni apa pula min adalah jumlah hmm. nilai bahagikan dengan Bilang bilangan data. data. Okey. Median pula apa dia? Nombor yang berada di tengah-tengah uh, bilangan data yep. apabila disusun secara menaik atau menurun. menurun. Okey. So okay. yang ini tak ada masalah nak susun menaik pun boleh, nak susun menurun pun boleh. Uh, tak ada masalah. Dia, dia tetap akan dapat Dia akan tetap dapat result yang sama. Yes, uh -huh. dia akan te uh, tetap dapat nombor yang sama. Yep. Okey. Okey. Okay, Kita jengok. tengok dulu latihan yang Silakan pertama. Jengok. Jom. Okey. Jom kita tengok. Alright, berikut ialah jisim ikan uh, dalam kilogram yang ditangkap oleh tujuh orang peserta dalam suatu pertandingan uh, memancing di sebuah tasik. Okey, uh, yang ini bawah ni dia punya uh, data lah. Data dia. Okey, dia hmm. punya data. Okey, hitung mode min dan median bagi data di atas. Okey, so anak-anak dah sedia. Okey. Siapa cuba kan? kira. Ah, ha, cuba kira sekejap. Ah, ha, itu. Kita bagi masa adik-adik nak kira. Ah, tapi saya rasa saya pun nak berkira juga cikgu. Okey okey. Ah, ha, boleh <laughs> cuba, boleh <laughs> cuba. Saya pun nak kira juga. Macam seronok si pula topik <laughs> statistik ni kan. Okey. Hmm, kita dapat mode. Okay. kemudian kita dapat mean. Ya ni tak kisah mana-mana satu nak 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 apa kita nak tentukan nilai mana satu boleh. Ya. Itu terpulanglah. Mm -hmm. Ah, ha, kalau rasa mod tu yang paling senang Ah ha, kita tuju mod dulu. Boleh, oh, tak ada okay. masalah. Oh, dia tak start semestinya uh, kena ikut step contoh buat min dulu, mod dulu ke. Maksudnya tak kisah, kita boleh buat mana-mana apa mana mana saja yang kita nampak memudahkanlah. Ah ha, itu tak ada masalah. Yang penting benda tu ada. dia. Mm -hmm. ha. Baik, dah kita nampak macam pelajar-pelajar uh, kita dah ready cikgu untuk okay. uh, memberikan jawapan mereka. Okey, baiklah. Mm -hmm. So kita kita tengok dulu. Okey apakah nilai min yang diperolehi? Okey, ada sesiapa yang nak kongsi apakah nilai min yang diperolehi daripada uh, jadual berat ikan ni? Ah. Uh. 1.6 kg cikgu. 1.6 kg. Okey, itu jawapan Syamimi. Okey, itu jawapan Syamimi 1.6 kg. Okey, ada siapa yang nak berkongsi lagi? Jawapan? Adakah jawapan yang sama ataupun berbeza? -ha. -ha. Kita tengok. 2.8. Ah, ah. Boleh, angkat tunjuk jawapan tak kita nak tengok. Aa, ah, okay. ah. okey. Ha kan. Bukti, Daniel, bukti, boleh Jaya. cuba <laughs> cuba angkat Daniel. Ah, dia dah segan lah pula dia tangan jawapan. Ah, malu, okay. malu, tak apa, tak apa, tak apa. Tak apa. Okay. okay, so jawapan Daniel 1.8 dia cakap tadi. 1.8 tadi Daniel? 1.8 Daniel? Ah, ah 1. .8. okay. Alamak, macam mana pula ni? Ah, dah ada ada, ada, dah ada itu. dua, dua, jawapan dia berbeza ni. Yep. Okay, tak apa. Mari kita lihat dekat uh, papan kita. Mm -hmm. Betul ke tidak yep. pengiraan ni? Okay, so first sekali, min sama dengan jumlah nilai data bahagikan dengan bilangan, bilangan data. data. Mm -hmm. Okay. So jadinya jumlah nilai data tadi kita kena tambahkan semua nilai-nilai yang dekat atas ya. dan kita bahagikan dengan bilangan data dia ingat tadi berapa orang tadi yang yang mancing tujuh tujuh orang okey so kita bahagikan dengan ya. 7. tujuh so, so kita jawapannya, tambahkan apa semua jawapan dia adalah 11.2 bagi dengan 7 maka kita dapat 1.6 kilogram. Azhar so, dapat betul tak? Ya. Yeah. So yang tepat <laughs> tadi Syamimi tadi lah. Yang tepat Syamimi betul. Ah ha, 1.6 ah, kilogram. 1. kilogram. Tapi saya hmm. nak tanya juga kenapa ada kenapa Daniel boleh silap eh? Ha. jeng jeng jeng. Ah kenapa boleh dapat 1.8 Daniel? Jumlah datang saya silap tambah cikgu. Oh, silap, silap tambah Alah, silap tambah so, saya ingat saya ingat kena jawab jawab betul tu is common cikgu ah, is <laughs> <It's> too <the> mainstream <laughs> baik cikgu sekejap okay, okay. lagi kita nak teruskan dengan nak mencari apa nama ni mode dan juga median yes. kita nak bagi ruang dan peluang untuk penonton kita dan adik-adik kita berhenti rehat seketika jangan ke mana-mana kembali selepas ini KPM. Didik TV KPM. Assalamualaikum dan hai, saya Mukri Nafizi. Pada saya, saya amat berminat dengan bab sugatan kecenderungan pemusat ini kerana dalam bab ini, saya dapat belajar bagaimana untuk mengumpul data serta menyusun dan menganalisa data Setelah data dianalisa, saya dapati saya mampu membuat rumusan serta keputusan mengenai data tersebut. Pada saya, semua pelajar perlu menguasai bab ini kerana ia menarik, sangat menarik dan juga ia berkait rapat dengan kehidupan seharian kita seperti membuat anggaran perbelanjaan dalam seminggu dan sebagainya. Sekian. Kembali dalam Trust TV KPM, kita masih belajar subjek matematik dalam topik sukatan kecenderungan memusat ataupun statistik bersama dengan cikgu Ishak bin Baharul. Baik, cikgu tadi kita dah dapat min yeah. untuk soalan ni. Mm -hmm. Saya nak cuba jawab untuk mod dengan median boleh tak cikgu? Okey, boleh yes, boleh. Best gembira sebab tengok dia jawab. Saya pun nak jawab. Boleh ada-ada ha? adik semua boleh eh. Ha? Okey, okay. baik cikgu. Adakah betul modnya adalah 1.8, mediannya 0.8? Ah, okey. Kalau kita tengok uh, jawapan Azhar kata 0.8. Ya, okay Untuk median. Untuk median. Uh -huh. Okey, cuba kita tanya anak-anak Google Meet. Betul tak jawapan tu? Jawapan uh. saya betul tak? nak cakap betul. Oh, sorry. <laughs> <laughs> dia bagi dia bagi ni. bagi betul tu. Masad salah. Ade. Okey, kenapa salah tu? <laughs> okay okey. Ah, uh, apa? Yeah. Siapa siapa nak nak kongsi uh. sikit? Okay Siti. Saya Uh, jawapan untuk median adalah 1.8. Mm -hmm. Ah okey macam mana boleh dapat 1.8 pula tu Siti? Ah uh, mula saya susun ah uh, nombor-nombor tu secara menaik mm. okay. dan saya gunakan kaedah potong kiri dan kanan. Okey. Uh, dan jawapan yang berada di tengah itu saya ambil sebagai jawapan. Ah okey. Okey. So rasanya Azhar punya kesilapan tadi apa? Azah tak susul. Okey. Yes. Saya mengambil bulat-bulat dekat situ. Yeah. Ha. Nampak kena so, faham betul soalan <laughs> tu. Okay, so jadi go. kalau siapa yang tadi ambil bulat-bulat macam azhar awak tadi uh -huh. memang terus dia nampak, ai oh, 0.8 lah ni. Ah <laughs> ha. so jadi ingat untuk median yeah. jangan terus kita tengok yang tengah tu. Mm -hmm. Kita mesti susun dulu yeah. secara uh, menaik atau Ataupun menurun. Okey, mm -hmm. seperti ini. Dan kaedah tadi potong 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 yeah. potong, potong potong so tengah-tengah inilah dia punya median uh, nilai median okey nilai median okey so jadinya disebabkan ganjil nilai median adalah 1.8 lah okey so jadinya sekarang ni kita akan pergi tengok mod ni yang paling senanglah mod 1.8 1.8 lah. Okay. lah. 1 .8 1 .8 lah. kita dah lah nampak <laughs> dengan jelasnya yeah. 1.8 okey mm. oh lupa saya nak, nak ni sekejap eh okay, yeah. bolehkah satu set mempunyai tidak mempunyai mod mhm mm okey dan satu mm -hmm. lagi bolehkah satu set mempunyai lebih daripada satu mod ya yeah. okey sebenarnya satu set data boleh untuk tidak ada mod oh boleh juga eh? boleh juga okay. sekiranya mm -hmm. ini untuk mod sahaja mm -hmm. yang median dengan purata eh, median dengan min tadi mesti ada punya okey untuk mod kenapa dia boleh tak ada ya yeah. mungkin dalam semua data tu tidak ada satu pun nilai yang lebih daripada yang lain. Mm -hmm. Semua sama je, dia tak yeah. berulang. Mm -hmm. So jadinya dia tak ada mod. Ya. Yeah. Okey. Dan mod juga boleh jadi lebih daripada satu mm -hmm. nilai mod. Mm -hmm. Okey. Sekiranya kalau ada dua atau lebih nilai yang sama. So kalau katalah yeah. 1.8, katalah 2.5 ni ada lagi satu 2.5. Oh, okay. So, uh, so mod akan jadi dua. Mod akan jadi dua nilailah. Ah okay. uh, so 1.8 mm -hmm. dengan 2.5lah mm -hmm. contoh. Yeah. Okey. Oh. Baiklah. Mm -hmm. Okey, seterusnya kita tengok latihan yang kedua. Sama juga kita ada cerita pasal terung ni. Mm -hmm. <laughs> Okey. So, ini dia punya ni ingat dia punya bilangan dia adalah 10 biji terung. terung. So, ini apa dia? Bilangan data. data. Okey. Mm -hmm. So, sekarang ni kalau kita tambah seperti biasa, min macam tadilah. Mm -hmm. Kita tambahkan. So, kita akan dapat 19.9. 19 Okey, eh? ini mm -hmm. nilai min. Mm -hmm. Okey, sekarang ni bagaimana pula dengan median. So ingat tadi jangan lakukan kesilapan yep. yang sama. Nah, jangan benda, lakukan kesilapan yang tadi. kena susun dulu je kena susun, susun, ah, okay. susun dulu. Jangan, jangan okay. tergopu gampang macam kita tergopu betul kan. Susun dulu sama ada susun menaik dulu. atau menurun Yes dulu. Yes. Yep. Okey. So bila kita dah susun menaik dengan menurun okey. Mm. Kita potong, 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 yeah. potong, potong, potong. Eh, potong, potong. Eh, alamak. Alamak. Eh, macam mana pula ni? Macam tadi kita tengok dia ada satu nilai saja. Tapi sekarang ni ada dua nilai pula kat tengah-tengah ni. Okay Okey macam mana kita nak buat? Uh -uh. jangan risau. Okey. Kenapa? Nombor satu Kenapa dia mesti kenapa dia ada dua nilai kat tengah? Yep. Sebab bilangan data ni adalah bilangan yang genap. genap. Mm -hmm. Okey. Macam tadi kenapa boleh dapat satu nilai kat tengah? tengah mm -hmm. Sebab bilangan data tu ganjil. Yep. Okey, terus dia dapat nilai kat tengah. -tengah. Mm -hmm. Tapi sekarang ni bilangan yang genap. Mm -hmm. Genap. Mm -hmm. So macam mana kita nak buat? Senang saja kita tambahkan kedua-dua nilai ini... data kelima dengan data keenam ni kita tambahkan ya. dan kita bahagi dua... kita akan dapat 20.5 20 so tengah-tengah ini adalah median dia nilai dia adalah 20.5 20 okey okay. so oh, so dia tak dia bukan kata kalau potong tu dia tak ada tak ada uh, median ah uh, bukan ah uh, so mesti memang median tu memang tengah-tengah okay. lah tengah-tengah uh -huh. lah maksudnya sama ada ganjil ataupun genap yang tengah-tengah tu adalah median Yes. okey a uh -huh. baik okey faham okey so Mode macam biasalah mm -hmm. senang kita nampak terus 23 yep. nilai yang berulang mm -hmm. Okay. okey alright so jadinya a uh, ini hari ini kita dah tengok uh, mengenai mode, min dan median yep. dan kita dah tengok contoh-contoh yang ada mm -hmm. so jadinya macam mana azhar rasa-rasa Saya... dah, dah ada kefahaman dia dah, ada cikgu. Saya rasa sangat seronok sebenarnya. <laughs> Agak Sangat seronok bermain dengan angka ni tambah-tambah dalam topik uh, sukata kecetungan membesar ataupun statistik. Sebab selalu kita dengar statistik, kan kita dengar berita dan sebagainya sebut statistik, statistik, apa statistik, statistik. Tapi kita tak tahu sebenarnya mungkin bagaimana kiraannya, bagaimana dia punya prosesnya. So mungkin cikgu Uh, ada tips tak juga untuk mungkin rakan-rakan kita yang di luar sana, penonton-penonton di luar sana nak tahu juga sebenarnya uh, apa lagi yang boleh mereka lakukan untuk nak jadikan sebenarnya matematik ni sebagai subjek favorite ataupun subjek kesukaan mereka sendiri. Oh, mm -hmm. ini soalan cepumas ni Ha. Dah. Ha. Okey. Uh, Senang kata matematik ni kita kena lazimi matematik dalam hidup kita. Yeah. Okey, kita kena lazimi. Yeah, Sebenarnya yeah. memang kita bermain dengan matematik ni hari-hari. Mm -hmm. Eh. Even semualah. Yelah. Semua semua peringkat umur memang mm -hmm. kita akan bermain dengan matematik ni hari-hari. Jadi kita kena lazimi proses-proses uh, uh, untuk mendapatkan jawapan dan sebagainya. Mm -hmm. Okey. Uh, supaya kita, uh, kita nampak matematik ni bukan sekadar di dalam kelas saja yep. uh, tapi matematik ni boleh digunakan jauh lagi di dalam kehidupan kita seharian. Mhm. Mm uh. itu dia dia macam cikgu cakap tadi kalau contoh kita memandu pun kita bermain dengan matematik betul. jaraknya jarak dia ha, kan lajunya lajunya uh -huh. dalam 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 makanan juga mungkin sukatan nak masukkan garamnya ya, betul kan. itu juga baik uh -huh. kita nak taja juga kepada rakan-rakan kita di Google Meet ya eh. Daniel Haikal Shamimi ada Adam Yusdin mungkin nak tahu juga uh, adik-adik semua lah so macam mana setakat ini apa namanya pembelajaran uh, matematik sebab kadang-kadang ada orang tak suka tau matematik hmm. ada orang macam bukan tak suka dia kata susahnya matematik ha, kan so macam adik-adik sendiri so mungkin uh, boleh kongsikan juga bagaimana sebenarnya adik, adik lakukan nak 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 jadi ataupun nak, nak rasa nak pupuk diri rasa suka dengan matematik mungkin kita nak try dengar Siti lah kot Siti Nur Munawirah Ya yes, ha, saya ah boleh tak kongsikan pandangan uh, Siti sendirilah Um, matematik uh, penerangan yang cikgu lakukan untuk min, mood dan median mm -hmm. uh, sangat jelas. Jadi mm. lebih mudah nak buat latihan-latihan yang lebih ke arah yang kibat. Jadi tip-tip yeah. uh, yang cikgu bagi itu saya akan pegang. Ah itu dia. Make sure tak lupa eh dalam perhisaan macam mana saya buat tadi tu. <laughs> ah kan tiba-tiba boleh silap pula nak susun ah, kan. Nampak hmm. simple tetapi memberi impak ataupun memberi kesan kepada markah juga cikgu kan. Ya ya. Itu dia. Mungkin uh, kita ambil wakil lelaki jugalah. Adam, Adam mungkin Adam boleh boleh kongsikan juga macam mana Adam? Alhamdulillah setakat ni saya faham apa yang cikgu ajar. Mhm. Jadi saya rasa lagi mudah untuk melakukan kerja-kerja, jalan kerja, sebagainya. Itu je. InsyaAllah. Adam target matematik uh, dapat berapa? Uh, mungkin A ke? A ah, eh lah kan. Memang boleh tanya A lah. Ah, katakan tak takkan target B. Tapi insyaAllah kita doakan semoga adik-adik semua dipermudahkan urusan dan juga dapat keputusan cemerlang yang terbaik. Dan terima kasih juga ah, kepada Cikgu ah, Ishak bin Baharum atau Abdul Rahim kerana sudi bersama dengan kita pada pagi ini ah, dalam subjek matematik. Topik kita sukatan kecenderungan memusat. Jangan ke mana-mana. Terus kekal di Didik TV KPM. Sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, jom semua lambai. Bye. Kuis pertama saya boleh berkongsikan adalah dengan kita meminati matematik Atau kita cuba untuk minat matematik Iaitu so, dengan cara kita meletakkan kita pemikiran kita Atau kita set kita punya mind yang kita kata aku suka matematik Jadi bila kita suka matematik, kita akan lebih semangat untuk belajar matematik Dan kita akan lebih bersedia untuk mengharungi dalam mata pelajaran matematik Tips kedua, pastikan jangan hafal tapi kita fahamkan. Kerana cikgu tahu dalam matematik ni banyak formula ataupun konsep kita akan jumpa in. Jadi bila kita menghafal konsep ataupun formula, dia akan menjadi kesusah untuk kita nak aplikasikan dalam kita punya pembelajaran. Tetapi jika kita memahami apa yang kita belajar, dia akan membantu kita untuk mempercepatkan ataupun untuk menyelesaikan satu masalah yang kita jumpai itu dengan mudah. Terutama dalam kita punya pengajaran maupun dalam kita punya kehidupan seharian. Okey, di tangan cikgu ni ada satu kertas jadi di sini, jika kita tengok soalan ni, jika kita tak suka matematik, kita akan rasa ini soalan susah dan kita takkan akan buat. Tapi jika kita suka matematik dan kita cuba untuk menyelesaikan soalan ni, sebenarnya dengan hanya satu lipatan, kita akan mendapati bahawa jawapannya adalah jawapan yang paling indah sekali iaitu kita lipatkan satu, kita mendapati bahawa ia adalah I love matematik. Jadi pastikan matematik ini sahaja yang kita suka dan jadikan matematik ini sebagai subjek yang paling kita mudah untuk memahami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kementerian Pendidikan Malaysia melalui BPK telah menyediakan satu modul yang lengkap untuk matematik dikenali sebagai Bahan Sumber Hebat Matematik. Hebat terdiri daripada 32 modul yang disediakan dalam dua bahasa iaitu bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Modul Hebat juga menekankan aktiviti penerokaan dan melatih murid untuk membuat penakulan sebagaimana yang dituntut dalam pelaksanaan kebat KSSM. Diharapkan dengan kehadiran modul ini akan dapat membantu mempertingkatkan kefahaman murid dalam subjek matematik. Didik TV KPM